Oke, untuk video kali ini, Cikgu akan terangkan tentang geografi tingkatan 2. Itu masih lagi dalam bab 6, telekomunikasi di Malaysia. Oke, tetapi untuk video kali ini, Cikgu akan terangkan tentang 3 subtopik terakhir dalam bab yang ke-6, yaitu subtopik 6.3, kepentingan telekomunikasi di Malaysia. Subtopik 6.4 yaitu kesan telekomunikasi terhadap pembangunan negara dan juga penggunaan alat telekomunikasi secara beretika. Oke, seperti biasa, selepas menonton video ini, pastikan murid-murid menjawab soalan pengukuhan yang sudah cikgu sediakan di akhir video nanti. Oke, pastikan soalan-soalan tersebut murid-murid tulis dan jawab di dalam buku latihan masing-masing. Oke, untuk 3 subtopik terakhir ini dia senang sahaja, yaitu kita cuma perlu tahu apa kepentingan telekomunikasi. Lepas itu apa kesan telekomunikasi dan juga bagaimana cara menggunakan telekomunikasi secara beretika. Oke, mari kita terus masuk dalam subtopik 6.3 yaitu kepentingan telekomunikasi di Malaysia. Oke, kepentingan telekomunikasi ini ada banyak. Oke, contohnya penggunaan telepon, penggunaan komputer dan sebagainya. Mari kita lihat apa antara kepentingan telekomunikasi di Malaysia ini. Oke, yang pertama dapat mengeratkan silaturahim. Maksud dia di sini walaupun kita berada berjauhan, walaupun kita dalam satu family berada berjauhan, kita masih tetap dapat berhubung menggunakan alat telekomunikasi seperti telepon pintar, buat video call. Itu salah satu cara untuk mengeratkan hubungan kekeluargaan kita. Bukan saja dengan keluarga tetapi dengan jiran-jiran dan juga saudara mara yang lain. Oke, yang kedua kita ada dapat berhubung dengan sesiapa sahaja di dunia dengan mudah. Maksudnya di sini walaupun kita berada di merata dunia, kita masih boleh dapat dihubungkan menggunakan alat telekomunikasi. Contohnya kita ada aplikasi Facebook, kita ada aplikasi WhatsApp, kita boleh video call lah. Itu semua ialah contoh-contoh penggunaan alat telekomunikasi untuk berhubung dengan orang yang lebih jauh ataupun orang-orang yang berada jauh di merata tempat di seluruh dunia. Oke, seterusnya pengurusan dan pentadbiran negara lebih sistematik dan teratur. Betul, penggunaan telekomunikasi ini juga sangat-sangat penting dalam pentadbiran negara kita. Oke, seterusnya data dapat disimpan dengan segera dan selamat. Ini contohnya penggunaan komputer. Kita boleh simpan data dengan banyak di dalam komputer ataupun masa sekarang ini kita ada aplikasi contoh Google Drive, kita ada OneDrive, kita ada Dropbox. Itu semua adalah contoh-contoh aplikasi yang mana kita boleh menyimpan barang-barang ataupun data dengan selamat. Oke, seterusnya kita ada satelit cuaca dapat memberi data ramalan cuaca dan fenomena alam dengan lebih tepat serta terperinci. Jadi itu ialah kegunaan satelit cuaca. Oke, seterusnya meningkatkan integrasi dan perpaduan negara. Dapat meningkatkan perpaduan negara kita agar lebih kukuh. Yang seterusnya kita ada pelbagai maklumat dari seluruh dunia dapat diperoleh dengan melayari internet. Dalam penggunaan internet kita boleh dapat banyak maklumat, dapat menambahkan ilmu pengetahuan yang sedia ada. Seterusnya kita ada peluang pendidikan lebih luas dan menjimatkan kos melalui pembelajaran. Macam kita sekarang berada dalam PDPR. Maksud dia pembelajaran dari rumah. Kita tidak perlu datang ke sekolah untuk menimba ilmu. Kita boleh menimba ilmu di mana-mana saja kita berada. Jadi itu maksud, itu adalah kepentingan telekomunikasi seterusnya lah. Dan yang terakhir, kita ada urusan keuangan dan perkhidmatan perbankan atas talian membolehkan kita mengeluarkan wang di seluruh dunia dengan mudah dan lancar. Dan seterusnya kita ada siaran langsung.
melalui aplikasi satelit membolehkan penonton menyaksikan siaran langsung di televisyen. Oke, contohnya sekarang kita ada permainan perlawanan Europe ataupun FIFA Europe, perlawanan bola sepak Europe, jadi kita boleh menyaksikan secara live dengan adanya satelit. Oke, kita masuk dalam subtopik 6.4 yaitu kesan telekomunikasi terhadap pembangunan negara. Oke, kesan telekomunikasi ini dapat dibahagikan kepada dua, oke. Satu kesan positif, satu lagi kesan negatif. Mari kita lihat apa antara kesan-kesan positif tentang telekomunikasi terhadap pembangunan negara. Oke, kesan positif telekomunikasi terhadap pembangunan negara, kita ada pertama e-perbankan, yaitu urusan perbankan boleh dijalankan di mana-mana saja. Kemudian kita ada multimedia interaktif. Oke, tujuan multimedia interaktif ini untuk memudahkan sistem pembelajaran. Kita ada telesidang. Nah, telesidang interaksi maya. Maksudnya di sini contoh kita guna telesidang Google Meet, Microsoft Teams, video call. Nah, itu semua ialah contoh telesidang. Oke, perkhidmatan telekesehatan di mana pesakit boleh diperiksa oleh dokter pakar secara jarak jauh menggunakan teknologi telekomunikasi. Oke, seterusnya kita ada kerajaan di mana rakyat dapat berurusan dengan agensi kerajaan secara lebih mudah dan cepat dengan hanya menggunakan alat telekomunikasi ataupun secara dalam talian. Oke, seterusnya dagang di mana perkhidmatan dan jual beli atas talian. Oke, yang paling populer sekarang kita ada Lazada, kita ada Shopee, kita ada Zalora. Nah, itu semua ialah perkhidmatan dan jual beli atas talian. Oke, seterusnya peluang pekerjaan, di mana peluang pekerjaan ini berkembang pesat, oke, dari berbagai sektor dan mewujudkan banyak peluang pekerjaan. Oke, seterusnya ada dunia tanpa sempadan. Maksud dunia tanpa sempadan ini kita boleh mengeksplor ataupun menjelajah mana-mana pelosok dunia dengan hanya menggunakan alat telekomunikasi yaitu internet. Oke, jadi itu saja untuk kesan positif. Ada lagi banyak kesan positif yang tidak tersenarai, tapi ini yang kita perlu ingatlah. Oke, mari kita lihat pula kesan negatif tentang kesan negatif telekomunikasi ini. Oke, kesan negatif ada banyak juga, tetapi kita hanya akan fokuskan kepada 3 saja. Oke, kesan negatif telekomunikasi yang pertama, oke, maklumat berunsur negatif seperti keganasan, hasutan, dan kabar angin sukar ditapis. Nah, seperti yang kita tahu sekarang ada banyak kabar angin, ada banyak cerita-cerita palsu, berita palsu yang kita dapat melalui aplikasi ataupun melalui alat telekomunikasi ini. Oke, kedua yaitu isu pencerobohan dan pencurian maklumat dalam sistem pangkalan data secara atas talian. Ini juga biasa berlaku di mana hackers yang tidak bertanggung jawab akan pencurian maklumat. Oke. Dan seterusnya terdapat maklumat yang tersebar. Nah, ini yang selalu berlaku, tersebar di laman sesawang, contohnya Facebook, Twitter, WhatsApp. Dia tersebar, maklumat yang tersebar itu tidak tepat, tapi dapat disebarkan. Jadi itulah antara kesan negatif yang kita perlu atasi ataupun kesan negatif yang kita akan hadapi dengan adanya telekomunikasi ini. Oke? Oke, seterusnya kita lihat subtopik terakhir yaitu subtopik 6.5 yaitu penggunaan alat telekomunikasi secara beretika. Oke, bagaimana pula cara kita menggunakan alat telekomunikasi secara beretika ataupun secara berdisiplin? Mari kita lihat. Oke,
Etika penggunaan alat telekomunikasi. Oke, kita lihat yang pertama, hasil karya orang lain, maksudnya hargai hasil karya orang lain dan tidak melakukan aktiviti plagiat. Apa itu plagiat? Plagiat ialah aktiviti copy paste ataupun kamu meniru sesuatu hasil karya daripada orang lain itu bulat-bulat tanpa membuat sebarang pembetulan ataupun membuat sebarang tanpa edit 100% copy paste. Itu maksud plagiat. Oke, bersopan santun dan berhemat sewaktu berkomunikasi, tidak mendedahkan hal-hal pribadi dan kata laluan kepada umum. Lepas itu kita kena pasti kebenaran dan kesahihan sesuatu berita dalam internet. Kenal pasti kebenaran dan kesahihan. Jadi kita mesti pastikan betul-betul sesuatu maklumat itu betul ataupun tidak. Baru kita boleh sebarkan dengan orang lain. Oke, seterusnya elakkan daripada mengganggu dan merosakkan sistem komunikasi orang lain. Oke, kita juga boleh mendukung Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Akta ini ialah peraturan ataupun undang-undang alat komunikasi di Malaysia yang telah dibuat pada tahun 1998. Oke, seterusnya elakkan daripada menyentuh isu-isu sensitif yang melanggar undang-undang dan norma. Oke, ini bagi mengelakkan kita daripada terlibat ataupun daripada menimbulkan masalah-masalah yang berkaitan dengan perpaduan kaum. Oke, dan terakhir kita menggunakan kemudahan telekomunikasi untuk hal-hal yang bermanfaat. Oke, jadi ini ialah etika penggunaan alat telekomunikasi yang perlu kita ikuti agar penggunaan alat telekomunikasi ini tidak terpesong ataupun kita tidak menggunakan dengan cara yang salah. Oke, jadi seperti yang coba kita tadi, Cikgu sudah sediakan soalan pengukuhan di akhir video yaitu ini. Oke, jadi pastikan murid-murid menjawab dan menulis soalan di dalam buku latihan masing-masing. Jadi kita sudah habis belajar untuk bab 6. Jadi minggu ataupun kelas yang akan datang kita akan masuk dalam bab yang baru yaitu bab 7. Jadi itu sahaja untuk video kali ini. Sekian dan terima kasih.